Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Masalah jerebu yang melanda negara kita sejak beberapa minggu yang lalu telah menyebabkan sekolah ditutup, masalah kesihatan dan juga menjejaskan aktiviti harian. Persoalannya, siapa yang harus dipersalahkan dan apa yang boleh kita lakukan? 10 minit respon akan menjawab persoalan ini dan kita terus bersama dengan tetamu kita Profesor Dr. Muhammad Talib Latif, Ahli Jawatan Kuasa Kluster Sumber Asli dan Alam Sekitar Majlis Profesor Negara. Prof, persoalannya, Sampai bila keadaan ini akan berterusan prof. Okey fenomena jerebu ini merupakan satu fenomena yang berlaku hampir setiap tahun hmm. di rantau Asia Tenggara ni. Uh, jerebu ini berlaku uh, sebabkan oleh terutama ni disebabkan oleh faktor pembakaran biojisim. Eh, hmm. Disebabkan oleh pembakaran tanah gambut yang berlaku pada musim panas. Jadi, Jadi ia adalah amalan pertanian. Amalan pertanian yang biasa uh, dilakukan uh, di negara-negara uh, tertentu terutama di Asia Tenggara ni hmm. untuk menyemakkan kos dan sebagainya. Jadi pembakaran tanah gambut ni agak sukar dipadamkan disebabkan oleh uh, dalam tanah gambut ni ada ruang rongga udara yang kosong dan sebarang bentuk pembakaran akan menyebabkan uh, api ni bergerak ke dalam tanah. Sesuatunya pembakaran dalam bentuk pendam smoldering dipanggil uh -huh. dan juga pembakaran jenis ni menyebabkan uh, apa tu uh, asap yang banyak. Uh -huh. Jadi kebetulan pada waktu ini pada musim kering ni angin bergerak daripada barat daya maksud kalau kita ada pembakaran itu berlaku di Sumatera akan apa tu pergerakan hmm. anginnya akan meniup uh, bahan pencemar tadi ke hmm. uh, Malaysia dan Singapura termasuklah kalau pembakaran ini berlaku di Kalimantan hmm. dua kawasan yang memang kaya dengan tanah gambut iaitu hmm. Sumatera dan Kalimantan menyebabkan uh, pergerakan ini bergerak ke negara kita Sarawak dan juga uh, Sabah. Jadi faktor angin itu memburukkan lagi keadaan uh, tiupan ataupun uh, jerbu yang ada di negara kita ni. Betul. Uh -huh. Maknanya uh, pergerakan angin pada musim-musim tertentu ni uh -huh. terutamanya angin barat daya menyebabkan pergerakan bahan yang bergerak daripada kawasan pembakaran tadi. Uh -huh. Pembakaran menyebabkan apa tu uh, partikel halus, partikel terampai, gas dan sebagainya uh -huh. bergerak ke atmosfera seharusnya dia berkumpul di bahagian atas atmosfera dan pergerakan udara tadi daripada barat daya ni menyebabkan uh, apa tu bahan bergerak ke mm -hmm. negara kita. Jadi prof kalau bercerita mengenai amalan pertanian yang sudah lama diamalkan ini bermakna ia sukar untuk dihentikan dalam masa terdekat. Adakah cara untuk kita mengawal? Okey. Sebenarnya uh, bentuk pengawalan ni telah mungkin dicadangkan macam di negara kita contohnya hmm. uh, kalau dulu kita lihat pembakaran hasil pertanian secara meluas pada hmm. masa ini mungkin bahan-bahan uh, tersebut boleh digunakan dalam bentuk lain eh untuk hmm. penggunaan uh, penjanaan tenaga dan sebagainya tetapi mungkin di rantau-rantau tertentu uh, perkara ini telah menjadi satu kelaziman hmm. satu menjadi uh, menjadi kelaziman sebab uh, kelaziman disebabkan eh uh, aktiviti pembakaran ni hasil pertanian merupakan satu uh, kaedah yang termurah menyematkan kos seterusnya uh, proses ni juga proses pembakaran ni uh, menghasilkan uh, baja secara semula jadi pengasalan uh -huh. nutrien daripada biomass ni uh, bila dibakar menyebabkan uh -huh. tanah tu menjadi lebih subur uh -huh. jadi uh, pengawalan tu boleh berlaku sekiranya kita atau uh, masyarakat setempat di rantau ini mengamalkan uh, kelestarian dalam dalam aktiviti pertanian terutamanya mm -hmm. dalam uh, penjagaan kawasan pertanian di tanah gambut. Mhm. Mm Okey, itu adalah puncanya. Prof, bacaan IPU untuk mengukur uh, kadar ataupun uh, pencemaran oleh jerebu ini. Uh, kenapa berbeza antara okay. Malaysia dan Singapura dan kalau benar kenapa Malaysia tidak mengikut standard yang seperti mana yang telah pun dilaksanakan oleh Singapura? Okey, okay, saya ingin terangkan berkenaan dengan indeks pencemaran oh. udara ini. Sebenarnya mm. di dalam negara dunia ni terdapat beberapa cara pengiraan indeks kualiti udara dipanggil AQI, Air Quality uh -huh. Index. Jadi uh, antara antara indeks yang yang agak terkenal ialah indeks yang dicadangkan oleh uh, agensi perlindungan udara, uh, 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 agensi perlindungan uh, environment Amerika Syarikat uh -huh. US EPA dan juga ada juga negara-negara lain yang mempunyai cara kiraan... indeks yang tersendiri. Contohnya uh -huh. di United Kingdom dia ada. Daily Equity Index. Di Kanada, hmm. ada Kanada Equity Health Index. Di Australia, ada Equity Index for Australia dan sebagainya. Hmm. Cuma, di negara-negara Asia, kebanyakan negara-negara Asia ni, termasuklah negara kita dan Singapura, China, India semua, dia mengikut kaedah yang digunakan oleh US EPA tadi. Hmm. Jadi, walaubagaimanapun, kiraan ni mempunyai sedikit perbezaan disebabkan oleh titik pemisah. Maknanya, breakpoint antara tahap pencemaran tertentu. Hmm. Tak ada negara yang mengikut sepenuhnya US EPA kerana apa? Disebabkan oleh dia uh, standard ni perlu disesuaikan disesuaikan dengan keadaan uh, okay. bahan pencemar di negara tersebut. Contohnya okay. kalau kita kitalah uh, particulate matter. Hmm. Particulate matter di Malaysia tidak sama dengan di hmm. di Amerika Syarikat contohnya hmm. kan. Jadi negara-negara uh, negara-negara tertentu China, India juga me, me, apa tu me, me, mencadangkan nilai hmm. breakpoint yang berbeza. Jadi di Singapura adakah bacaannya ataupun kiraannya lebih terperinci berbanding okay. negara kita? Saya nak jelaskan di sini bahawa di Singapura hmm. uh, uh, indeks yang digunakan adalah berdasarkan kepada parameter uh, hmm. PM 2.5. Eh. Okay. Sebab dia sebenarnya ada enam parameter yang lain, iaitu PM 10, uh, sulfur dioxide nitrogen dioksida karbon monoksida hmm. uh, dan juga ozon eh hmm. tambahan daripada itu. tetapi uh, sebenarnya di negara-negara tropika dan negara-negara lain juga uh, indeks ini selalu dikira berdasarkan kepada uh, kepekatan zarahan okay. jadi kepekatan yang digunakan di uh, Singapura ni PM lah PM 2.5 lah dan kita seperti kebanyakan orang sudah maklum kita menggunakan PM 10 hmm. jadi uh, paras standard untuk PM 2.5 ni agak rendah dan selalunya hmm. apa tu breakpoint ni akan mengikut paras standard jadi bila breakpoint ni ataupun titik pemisah ni menjadi rendah uh -huh. menyebabkan kepakatan apa menyebabkan nilai uh, PSR yang dikira tu agak lebih tinggi pada dengan negara kita. Uh -huh. Selain daripada itu saya juga nak menjelaskan bahawa terdapat website tertentu yang paling popular sekarang ni ialah dipanggil World Air Quality Index yang berpakalan di di, okay. di Beijing. Mm -hmm. Dia cuba nak cuba nak seragamkan uh, nilai bacaan bacaan ni mm -hmm. dan menyebabkan dia mengambil nilai PM2.5 negara-negara tertentu mm -hmm. dan dia masukkan dalam dia punya kiraan mm -hmm. yang berbeza dengan nilai breakpoint yang dicadangkan oleh negara tersebut. Mm -hmm. Contohnya bila digunakan uh, PM2.5 di negara Singapura contohnya okay. dimasukkan dalam kiraan dia bacaan tu menjadi bertambah tinggi okay. sebab apa dia mengikut apa uh, tu uh, breakpoint yang dicadangkan oleh US EPA tadi jadi di masa hadapan ataupun selepas ini adakah uh, kita menggunakan uh, kadar bacaan yang digunakan oleh negara-negara lain atau adakah kita akan mengikut apa yang telah ditetapkan oleh mereka okey setahu saya sekarang ni apa tu jabatan alam sekitar telah uh, berusaha saya sendiri hmm. adalah uh, berada dalam datang kuasa yang untuk uh, yang terlibat dalam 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 uh, pengubahsuaian okay. pembaikan tentang uh, indeks kualiti udara Malaysia ni uh -huh. dan uh, saya rasa bermula, telah diumumkan bermula daripada tahun 2017 bila kita ada data PM 2.5 secara berterusan kita akan masukkan dalam formula kiraan tersebut Okay. Tapi walau bagaimanapun saya sebenarnya ingin mencadangkan lah Macam contohnya di negara Eropah dia uh -huh. ada Common European Air Quality Index okay. Maknanya Kualiti indeks untuk negara-negara Eropah, walaupun negara-negara dia sendiri, negara-negara Eropah uh, tertentu mempunyai indeks kiraan uh, sendiri, tetapi dia ada Common Air Quality Index. Uh -huh. Jadi agak baik juga lah kalau negara di Asia tenggara ni dia mempunyai satu kiraan yang sama okay. maknanya dia menggunakan air uh, quality index yang standard ok uh, mm -hmm. dalam kelasian uh, Prof uh, dalam usaha untuk kita menangani ataupun menghadapi keadaan jerebu ini usaha pembenihan awan juga turut dicadangkan berapa peratus atau sejauh mana pembenihan awan ini dan juga penghasilan hujan itu boleh uh, mengurangkan kesan daripada jerebu yang kita hadapi sekarang ok jerebu ni boleh dikurangkan sekiranya eh, paras Uh, water level hmm. paras uh, air bawah tanah ni bertambah okay. sebab apa kalau kita nak padamkan uh, api di dalam tanah gambut ni agak sukar sebab memerlukan air yang sangat banyak hmm. jadi salah satu cara untuk mengurangkan jerebu ni kalaulah okay. hujan turun di kawasan berkenaan paras air tanah ni uh, di tanah gambut ni akan meningkat jadi uh, proses penggunaan awan ni merupakan satu kaedah lah. boleh hmm. boleh meningkat saya rasa lebih daripada 50% boleh menyebabkan penghasilan hujan eh, sebabkan Baik. Tetapi dia perlu perlu ada uh, jenis awan tertentu yang boleh menjadi petunjuk uh, pencetus kepada pembentukan awan lain. Jadi awan ini menjadi berat dan menyebabkan hujan. Kalau okay. tak agak sukar dilakukan. Okey, baiklah. Terima kasih diucapkan kepada Profesor Dr. Muhammad Talib Latif, ahli jawatan kuasa kluster sumber asli dan alam sekitar Majlis Profesor Negara. Satu perkongsian yang cukup menarik, Prof, berkaitan keadaan jerebu dan langkah kita untuk menanganinya. Baiklah, kesimpulannya, apa yang boleh kita lakukan sekarang adalah berhati-hati untuk melakukan aktiviti di luar rumah dan kurangkan sebarang aktiviti yang boleh menjejaskan kesihatan dan kita doakan agar keadaan jerebu ini akan reda nanti. Kita jumpa lagi minggu depan. Assalamualaikum.